Hi guys, today hari ni kita nak unboxing dan review basikal ni. Dia ada 3 variasi, ni cara-cara pasang. Kita tengok dan juga ni kotak dia. RM2.60 je daripada kedai Eco. Kita buka, ini ada dia punya barang-barang dia semua, tayar, dia punya body dan juga dia punya seats. So first kita pasang tayar dia dulu. Masukkan rim dan juga pasang dia punya tayar. Macam tu sahaja, simple ya. Anak-anak pun boleh buat. Anak-anak budak-budak kecil senang je. Cuma nak line ke tu kena ambil masa sikit lah. Bila kau dah line, kau tekan je sampai bunyi dia ketak-ketak macam tu. Pasang lagi. Lepas tu, nombor 2 ni pun sama. Lepas tu kita pasang dia punya split udang ataupun dia punya pemegang untuk tayar dia ni. Masukkan dalam tu, macam tu sahaja, simple. Basikal ni aku beli sebab aku ingatkan dia akan muat untuk aku punya figure 1.16 shoulder ataupun action 66, tapi macam besar sikit. Macam ni aku bagi budak-budak main je lah, anak-anak aku main. Lepas tu kita pasang dia punya handle, kena make sure depan atau belakang. Lepas tu dah pasang, kita ketatkan, bunyi ketak lagi. Ha, seat dia letak saja. Yang ni dia bagi stand tau, stand ni memang smart detail. So kita boleh letak untuk display macam tu. Ha, simple. Okay, then kita review sikit. Okay, tayar dia boleh gerak macam ni, boleh gerak macam ni, agak smooth. Handle dia boleh depan dan belakang, dan boleh display macam ini. So korang boleh kumpul, boleh beli kat kedai ko, boleh kumpul lagi dua. Right, ini adalah figure Sudo, iaitu Kamarado Blacks. Dia memang tak muat, tak boleh nak menunggang pun. So that's it, bye bye.